Ref, ready? Sedia. Cantik. Cantik. Nice. Dah cantik dah. Alright. Okay. Confident. Okay. Tak apa. It's okay. Tak apa. Ambil balik bola. Oi, Audi slow lah. Ya Allah. Apa masuk orang cantik. Tengok orang. Ambil balik, get balik. Aqui.
lah Jeja. Jeja kaki ya. Naik mesin ni. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you.
Alright, GM.